Pembangkang kita dalam Dewan merasakan perkataan ketimbang ni kelakar. Sebagai pemimpin negara, nombor satu di Malaysia sepatutnya mengangguk-anggukkan bahasa Melayu. Bahasa Malaysia dan bukan mengangkat bahasa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, meskipun telah dimasukkan ke dalam kamus Dewan Bahasa Negara Tetangga, namun polemik soal kata ketimbang ini masih menjadi perbincangan hangat pada warganet sebelah. Sekalipun sudah dijelaskan oleh Perdana Menterinya, akan tetapi kata ketimbang yang dibuat jadi suatu anekdot oleh anggota perlemenya. Kemudian ada juga warga netnya yang membuat dalam bentuk satir. Terbaru hal tersebut akhirnya dijelaskan oleh Menteri Pendidikannya. Rakyat mengatakan ketimbang itu kejeng, tipu, sembang. Dan kita tengok apa yang dibuat oleh Fekatnya hari ini, sebenarnya serari dengan kejeng, tipu, sembang. Macam-macam benda yang dijanjikan tak, tertunai Jadi benda tu dah menjadi macam akronim ketimbang Kata sebut tidak wujud dalam kamu Dewan Ketika itu Dan hari ini baru saya dapat, dapat maklumat bahawa Dewan Bahasa baru masukkan tentang ketimbang sebut dalam kamu Dewan pada 25 hari bulan Sebagai pemimpin negara Nombor satu di Malaysia sepatutnya mengagung-agungkan bahasa Melayu Bahasa Malaysia Nah, bukan mengangkat bahasa Indonesia kita marah bahasa Indonesia tapi sekurang-kurangnya mengangkat sebab ada kita ada perkataan bahasa Melayu ketimbang maksudnya berbanding nah tahun ini ketimbang atau lepas tahun ini berbanding terlepas kita ada perkataan bahasa Melayu tapi kenapa nak gagunggungkan bahasa bahasa lain sebagai bahasa yang hidup kosa kata bahasa Melayu sentiasa berkembang penggunaannya ada yang suatu ketika dahulu kerap digunakan kini sudah dianggap klasik Contohnya dahulu digunakan tetuang udara namun kini ia adalah radio. Kalau sebelum ini ia adalah lelering, kini ia adalah basikal. Dahulu perkataan ujana yang dianggap klasik kini meluas digunakan yang merujuk taman. Ujana ilmu yang bermaksud taman ilmu, ujana buku yang bermaksud taman yang dipenuhi buku-buku. Sama ada sedara atau tidak, sudah banyak kata serantau alam Melayu atau Nusantara yang sudah terserap ke dalam bahasa Melayu. Bukan sahaja serantau, malah kata-kata dialek, bahasa sukuan dan sebagainya ada yang sudah diterima sebagai bahasa standard. Proses penyerapan satu bahasa ke dalam bahasa lain berlaku dalam semua bahasa di dunia ini. Perkataan ketimbang merupakan perkataan yang terdapat dalam kamus besar bahasa Indonesia yang bermaksud kata untuk menandai perbandingan Kata ketimbang sama erti atau bersinonim dengan kata daripada. Perkataan peluncuran misalnya, maksud yang sama dengan pelancaran. Hal atau perbuatan memperkenalkan produk atau program semakin banyak digunakan oleh pengguna bahasa Melayu sebagai variasi dalam konteks yang bersesuaian. Jadi saya ingin menyeru kepada ahli dewan ini, Tuan Speaker, untuk terus memperkayakan bahasa Melayu dan jangan jumut dan harus kita sama-sama angkat bahasa Melayu dan perakaman kata makna ini semua sudah pun dimasukkan uh, sebahagiannya sudah terakam dalam kamus terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Izinkan hari ini uh, trans speaker saya ingin berkongsi beberapa perkataan soho. Perkataan soho ini bermaksud trending dengan izin yang telah dipaparkan oleh Ilaman Pusat Rujukan Persuratan Melayu. Pertama ketimbang Kedua tatanan, ketiga intihal, keempat mahsul, kelima purbasangka, keenam takkul, ketujuh kesenjangan, lapan tiwikrama, sembilan walhasil dan sepuluh mahakaya, sebelas kebenakaan dan dua belas tata kelola. Kita tidak boleh menjadi um, katak di bawah tempurung, membiarkan bahasa kita ini tidak berkembang dan seharusnya menggunakan sepenuhnya ruang yang ada ini untuk terus memperkembangkan bahasa kita. Jadi dalam aspek itu kita tidak boleh berpurba sangka kepada maksudnya berprasangka kepada bahasa ini sedangkan proses evolusi dan perkembangannya harus diperluaskan di dan pengayaan bahasa Melayu itu terus mesti berlaku dengan baik. Pembangkang kita dalam Dewan merasakan perkataan ketimbang ni kelakar. Daripada dia bincangkan cadangan-cadangan balas berkenaan dengan Belanjawan 2025, yang paling saya harapkan sebab dia ada kononnya kabinet bayangan, eh, Kabinet yeah. bayangan pembangkang ni memang tak ada fungsi pun. Bila you ada kabinet bayangan pembangkang, sepatutnya setiap kementerian bayangan bagilah ucapan ataupun cadangan balas belanjawan mana yang lebih baik. Oh, patutnya Tok si Hamzah sebagai ketua pembangkang, dia akan kata, oh, saya nak ambil peluang ni bentangkan cadangan belanjawan alternatif. Syoklah sikit kita ni. dalam Sebab semua dah pernah jadi kerajaan. Ini tidak. Dia sebutnya ketimbang, dia duduk cerita pasal PM tak ambil gaji, dia duduk cerita PM doa makanan turun atas meja. Tak habis lagi black rock. Biasanya belanjawan ni kalau kerajaan bentang, dia akan jadi popular kerana beberapa faktor. First, faktor dia akan jadi popular kalau ada benda menarik untuk rakyat. Dapat rakyat dapat itu, rakyat dapat ini, rakyat dapat, oh, menarik. Kedua, dia jadi polemik. Dia bukan cakap lain. konten belanjawan. Dia jadi polemik. Contohnya, ini tak cukup, apa ni, gaji diturunkan. Ataupun subsidi, isu subsidi dan sebagainya. Harga barang, harga barang tak tak menentu, tak dikawal dengan baik. Siapa yang polemikkan benda ni? Pembangkang. Ah. So, jadi kerja pembangkang. So, jadi, kali ini belanjawan jadi tak popular. Dari satu perspektif bagilah, rakyat dapat macam-macam. Okay, itu perspektif positif. Jadi, orang nak cakap apa, kat mana, tak, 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 tak ni sangat. Keduanya pemangkang tak berkerja. Uh, jadi, pemangkang angkat tangan, ambil netizen punya tapi satu konten yang tak related langsung dan tak berkepentingan langsung dalam belanjawan Ketimbang punya maksud kataan. <laughs> boleh bangkit tanya ketimbang ni kita cari dalam kamu dia bahasa tak, tak ada jumpa. tak jumpa <laughs> yang ada apa ni <laughs> uh, orang kata, kata kencing betul. tipu dan sembang ketimbang ha ha ha, ha gelak Kena... jadi isu ketimbang ni dah jadi isu lagi besar daripada belanjawan 2025 <laughs> jadi, saya sembang kawan-kawan mengkang sebelum ni kata kita ada kabinet bayangan Patutnya Kabinet Bayangan fungsikan Mana Menteri Ekonomi Pemangkang hmm. Mana Menteri Keuangan Pemangkang okay, Mana Menteri Pengangkutan Pemangkang Mana Menteri pem -pem -pem -pendidikan, pendidikan Pemangkang Menteri Pendidikan cakap Isu BlackRock ni sedang paling melepah <laughs> Bangkit lagi, ulah tak boleh lagi duk menjengik-jengik dalam BlackRock dia bertengkok Dia bertengkok dengan Howard Lee Tapi perkara pokok Dan paling utamanya Mengulas soal belanjawan Dan dekat mana kita nak jadi ha, Saya nak pakai balik Apa eh, kataan Ketimbang Semua eh. ha, imbang Kepada kerajaan Yang mana yang kita tengok Benda yang Yang kita rasa perlu enhance Yang mana kita rasa tak perlu Yang mana kita rasa baik Yang mana kita rasa, baik, mana kita rasa tak baik Untuk rakyat Itu sepatutnya peran apa maka Benda tu Yang bab belanjawan ni Saya tak tahu Tak jadi viral Tak jadi ni Tak jadi Semua cerita cerita kartun je. Hey, eh, korang guna bahasa slang Gen Z boleh tak kan? Guna bahasa klasik tak boleh. Okey lah, sebab pembangkang nak sangat cakap pasal benda ni, so I pun nak bagi my respon. To be honest, I tak suka nak lowering down my standard untuk entertain benda-benda mengarut yang pembangkang ni cakap. Tapi sebab yang terpengaruh pun ramai, so I think it's my responsible untuk celikkan orang ramai. The word ketimbang ni kalau korang nak tahu dia berasal daripada bahasa Jawa yang bermaksud perbandingan antara dua perkara. Kalau korang perasan, semenjak dua menjak ni PMX suka gila guna perkataan ketimbang ni and yang paling obvious waktu pembentangan belanjawan 2025 hari tu. Ada ai tak salah pun nak guna. For me, apa-apa usaha pun perlu bermula daripada pemimpin tu sendiri. Contoh macam nak perkenalkan bahasa Melayu klasik ni dekat generasi moden. So PMS tu bagi pemula yang kita ni lah sebagai penyebar. Habis siapa lagi yang nak martabatkan bahasa kita kan? Dan I faham lah mungkin laras bahasa PMX ni dia sukar untuk dicapai oleh pihak pembangkang. Yelah PMX ni latar belakang sastra aku ingat jika cikai ke? Lagipun wording ketimbang yang digunakan oleh PMX tu I rasa bersesuaian je and kena je dengan situasi yang digunakan. Bukanlah jargon macam ada seorang MP tu kan? Secara keseluruhannya usaha beliau untuk gunakan perkataan seperti ketimbang ha, ini merupakan sebahagian daripada strategi yang lebih besar untuk menyuburkan semangat kebanggaan terhadap bahasa Melayu dan meletakkannya pada kedudukan yang lebih tinggi di pentas nasional dan antarabangsa. Ada macam-macam benda sebenarnya yang boleh dipertikaikan, diperdebatkan tapi orang ni lebih memilih untuk persoalkan perkataan ketimbang. Okey, sebagaimana yang pernah kami sampaikan bahawa bahasa itu sifatnya dinamis dan universal. Ia akan berkembang kapanpun dan dimanapun. Dan akan terasa aneh kalau mereka memakai istilah-istilah bahasa asing lainnya ataupun dalam berkomunikasi menggunakan bahasa asing atau mencampur adukan bahasa Melayu dengan bahasa-bahasa lain dalam satu kalimat yang kemudian dibudayakan akan tetapi menggunakan istilah ataupun bahasa Indonesia yang mana mereka selalu ucapkan sebagai bahasa serumpun tetapi mereka sendiri yang alergi sehingga di sinilah yang dapat kita katakan ketidakjelasan atau anomali dalam penggunaan bahasa Oke terima kasih sudah menonton video ini hingga usai Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh